Ah, ça. Quel est le bon mot? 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 Quel est Ya. Ini sampai ya. Mau grow ini jakwe minta grow lah. Jakwe Zoe. Jakwe Zoe grow. Zoe grow. Zoe grow. Kita le Zoe grow, lepas minta wai piala, ini kuat tu berasa setai lah. Zoe dah, Zoe bina. Zoe dah, Zoe bina. Mereka tak cek. Ok. Ah, ni. Tidak ada. Pasti ni cepat pulang. Hati lah. Tu apa dia? Hei, udah tu je nai. Dah ni, dah ni pakai lah, lekuk lah, jadi. Lekuk tu sulit. Lepas pada dah ni. Cepat cepat. สุขเสร็จตีเลยนะให้แกแม่ทุบบอลให้ทอกเจ้าเวทับบุญนะฮู้ตีละบอลกระโดดเราเทสทอกเจ้าเว Wow, hanau kiri aje, hanau kau dicek weh. Dah tak lama kau dah. Dah tak lama kau dah ya. Mak kau jual. Oi, jali jali. Tu, tu ni aku lalu kita pergi luka mana? มาเลยไม่รอเลยจะพอหลานที่ที่มันก็ได้ไม่มาเลยอะรอเลยจะพอหลานรอเสียเลย Woma ni lah, woma hega betul aku yang game game. Hui. Yeah.